Sidak dah menunggu dah di kawasan Sidak tu. Okey geng, macam biasa. Sebaik saja Sidak tiba, push kacang. Sebaik saja Sidak tu tiba, saya akan di satung. Di kampung Punan Punok tu. Zon terakhir. Ada 4 zon aja. Dia aja kan? Berarti kan luar mana itu tak kemana? Luar, luar lah. Ya, luar. Tetamu daripada luar. Ya, hanya tetamunya. Ayo, tetap, ayo, ayo, ayo. Bisa. Tidak pernah Sidak tu. Sidak tu pun dia. Tahun lepas pun Sidak ada lakonan juga. Tahun tu ada lakonan juga. Nam steady. Jadi ini kita nak terus satu cara kita jadi bisa juga jemput ketua zon 2 sama. Oke, terbuka. Daripada zon 2 tu.
Okay, geng. Kita dah balik daripada zone terakhir untuk Kawai Palan kali tu. Jadi macam ialah suasananya di suasana Kawai Palan di kampung Bunan Puno tu. So agak meriah guys daripada yang tahun lepas pun. Kali tu bagi kami lebih meriah daripada yang tahun lepas. So geng, kami rasa sampai situ je video untuk kali tu. Ada lagi sebenarnya. Ada lagi sambungan daripada Kawai Palan tu. Malam pula ada sidak ada beramat. Beramat dayung mang. Beramat dayung. Perempuan menyambut kedatangan lelaki malam kelak. Mun kami sikut. Mun kami si penat, kami akan pergi. Ki kelaklah nangga malam kelak. So geng, setakat tu aja Kawai Palan kita untuk tahun tu. Kita akan sambut lagi Kawai Palan pada tahun depan. Tanangga. Di malam kelak. Malam kelak kita cuba nangga dekat Kawai, dekat Balai Raya. So diajak untuk video kali tu. See you for my next video. Jangan lupa comment, like, share dan paling penting please subscribe. Thank you.